Peluang Malaysia untuk mencapai sasaran layak ke suku akhir badminton Piala Thomas 2021 semakin cerah. Ini selepas salah satu pencabar dalam kumpulan D iaitu England disahkan menaik diri daripada saingan berkenaan. Dalam satu kenyataan, Persatuan Badminton England mengesahkan mereka terpaksa menarik diri daripada Piala Thomas kerana tiga daripada empat pemain perorangannya telah mengalami kecederaan. Kecederaan terhadap pemain-pemain utama itu menyaksikan England tidak mampu menurunkan barisan yang kompetitif sekaligus memaksa mereka menarik diri daripada kejohanan berkenaan. Situasi ini menyaksikan saingan kumpulan D hanya menampilkan tiga pasukan iaitu Jepun, Kanada dan juga Malaysia. Hanya juara dan naik juara sahaja layak ke peringkat suku akhir. Sebelum ini, Persatuan Badminton Malaysia BAM meletakkan sasaran layak ke suku akhir buat skuad negara pada kejohanan yang akan berlangsung di Aarhus, Denmark dari 9 hingga 17 Oktober ini. Dalam perkembangan